datang tu ah, kereta gua ada. Ini apa ya? Masuk ada lagi. Pas, pas, man, man. Wah, kau cuma patin wa. Keluar. Jauh lah ya. Kamu agak 2 jam lagi. Oh, macam lihat ke lah kamari setiap. Ya? Malu-malu semua. Mi. Bau ya kajian. Biar lu. Biar lu. Tua wanang si tua baru ah. Patin kau mak ah, main nang patin ah, uo wah. Abi wanang ni wah. Wo? Malang kuang joran uo kau mak. Belang labu. Aku udah nonton mak. Enggak. Ikan nak makan tu. Ya. Aku nak nonton mak. Mangal gon patin tu mak. Santai wo. Wah, mungkin jauh eh. Ha tu ni oi gadang tu mencogok patin tu mak. Dia berapa kilo tu? Kadang yo. Kadang patin yo. Malikot-likot je orangnya mak. Mak kena sembah kau. Tapi tu muah je. Lalu nampak patin tu leh mak. Jauh baru. Di dasar baru. Di dasar patin tu baru. Hah? Oh tak. Jolah lamu apa. Dah lamu nak dapat kanyi yo yo. Wah nak cipu tu. Takut mak. Putih kau tumbuknya. Baiknya kepak dia pun situ. Caranya macam tu. Jauh lah patin tu. Lu nampak lah. Ah. Oh, penonton mak. Ah. Rami. Lu nak pegang. Lu nak pegang set. Pinggang lu nak. Apa, apa, apa. Wih. Santai, wo. Laki cenderung ya. Ha. Deh nampak eh. Wih, barang kadang itu. Undih deh. Bawa ombak air ya. Naik, naik, naik. Naik, naik. Pecik, pecik kanunya. Kamu apa? Sinan tu aku jual semuanya. Kuanya, kuanya. Ha, pecik api, Pak. Pak, pecik api, pecik. Lima. Lima, oh. Lima, pede. Tapi, yun. Apa ambil? Dah betul lah. Ah, cip ni kau. Kau secara langsung kau. Oh, pantak pakai aden. Tak nyar di rekam kau. Ha. Tunggu lu latihan lah ya. Jauh lah leh. Ui, kadang eh. Ah. Mainang uung lompatin mah. Lamu leh. Ya. Raun lagi deh balik kok likuak je orang ni. Wow, ba aku memutih habibia oh empat pak.
Putih lah bibi awak, Pak, Pak. Ya putih lah. Ada lah saudara orang putih hari ni. Kalian mah? Kalian mah lah. Nah, opa, eh, dah tahu ada. Eh, tu nyua. Lama bayang patin dua. Ah, tu nyua. Ah, tu patin tu mah. Lama bayang nyu. Jadi sesano. Lama bayang nyu patin tu keluar. Ambil apa ya? Ya, cik pak. Bayang ambil sayang. Baca dan ambil. Abi ah, masuk ke dalam mah, cik gua. Yo gua rangkanya, cik gua. Ayo barang tu nak. Jom ampih ko. Wah, tak joran nak orang ni. Dah lepas 8 siang lalu orang lantai. Ah, nyo kadang apa yo komedi. Joran-joran nak pasar ai. Berhasil lah misinya kau bah. Pakai kerah tu. Buka kerah tu. Kerah. Kerah tu alih tangan. Alih tangan. Di kuanya. Di kerah tu. Ah, kena suria suki wo. Sabar mana? Santai. Jadi agak putu lombok itu je orang. Dia pucik. Pucik ban. Pucik ban ni ah. Pucik ban ni mutar. Mantap mak. Mantap lah. Mantap bana. Ayo ko lawu ya. Lamu benangnya pak tu. Lamu benangnya pak tu. Tapi nyata pak di rumah yo. Buaya naik. Iyo, tu tak ledak. Kau jambu. Bali benang apa tu? Titik kedua-dua titik. Oh, sip. Kedua-dua. Kirim bantuan. Orang nasi kuning. Kalau keluar pasti gua di muka gua. Ayo. Yus. Oh, ya.
aku. Awas. Enggak, ada orang lah tahu banyak. Sip. Ah, tu asyik ya, mak. Jadi gendong kami siap dong gendong. Yang sedia. Oh, yang kat asal titik tadi hilang. Weh, putih tu kat tadi hilang. Talinya. Yang kat kadang. Kau talinya go. Tunggu cari lah, berapa lah per kau. Tidak, dia pakai bah, kau dah tinggi tu. Anonya ikut aja lah. Lah. Apa yang kurang ajar ni? Betul je. Okey dah.